Ma Arif bin Abdul Aziz. Saya. Aku nikahkan akan dikau dan aku kawinkan akan dikau dengan Zainah binti Awam yang berwakil wali abang kandungnya kepadaku dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Aku terima nikah Zainah binti Awam dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Alhamdulillah. Selamat pengantin baru, semoga kekal abadi bahagia. Perasaan tu tak boleh nak gambarkan. Rasa bersyukur dan bahagia teramat sangatlah. Saya rasa bersyukur, alhamdulillah semua berjalan dengan lancar. And I hope everyone doakan kita punya kebahagiaan. Perancangan selepas kahwin dia ada banyak dia punya stage. Perancangan apa? What kind of perancangan? Okay, honeymoon buat masa sekarang ni because kita nak cari tempat sejuk. So, tempat sejuk yang ada sekarang ni Australia. So, insyaAllah lah kita akan ke Australia August kot. Lepas tu yang penting sekali bulan 12 mengerjakan umrah. Perancangan apa tu? Tu buat anak. Anak nak secepat mungkin nak jawab. Saya akan aktif mungkin dalam setahun macam tu. And then after that, maybe I will help Aida in managing her business, production dia. Dia ada something yang tak ada kat orang lain. Dia ada inner beauty. Inner beauty? Yeah, something inside yang very beautiful, yang susah nak cari. And she's very kind. Dia very generous. And then, just budak-budak. Saya jawab dia. Dalam setahun ni mungkin saya akan continue berlakon and then finish all the current job yang tengah jalan. And then after that I will focus on Aida production lah. Saya dalam bidang ni dah lama. Cakap-cakap orang ni memang dari dulu lagi memang saya tak pernah ambil pot lah. Masuk keluar, masuk telinga kiri, keluar telinga kanan. Memang saya tak pernah take it serious. Kan? Because why lah? Manusia ni dia macam-macam ada perangai kan, ada yang okey, ada yang tak okey. So pada yang tak okey tu biarlah dia dengan perangai yang tak okey dia. I semua bagi I fikir positif je. Betul lah yang Cik Ta cakap tu. Okey, sekarang ni nak I kahwin single ke nak ambil laki orang? Kan? Betul lah yang Cik Ta cakap tu. Tapi bagi I tak pernah ambil pot lah dengan komen-komen kat luar sana ni. Biarlah dia orang nak cakap tu saja. Yang penting kita orang bahagia, happy. Well, bagi I tak pernah fikir tu sebagai satu masalah. Means kita dah saling, I pun pernah pasang kat dia. Means kita dah saling jatuh cinta apa semua, betul tak? Means that kalau dia dah jatuh cinta dengan I, maknanya dia boleh menerima I. Itulah. So in future, tak tahu lagi lah macam mana. Minta semua doa-doa lah, harap semua doa lah. InsyaAllah lah, semoga kita bahagia kekal forever. Anak-anak, alhamdulillah semua okey. Tak ada yang semua happy. Yep. Okay, I think setiap orang bila kahwin tu mesti dia orang nak kekal sampai ke mati. Tak ada orang yang nak kahwin cerai-berai, right? So, bagi I, macam Arif ni, for me, I have everything. I tak perlu someone yang berduit ke, whatever ke. As long as kalau I dah suka, yang penting dia sayang I, dia boleh jaga I. Dia caring means sesuai dengan kita. We go for it lah. Macam I, Arif ni, I nampak dia, honest to say, I tak pernah dengar cakap orang tak. Tapi dengan dia ni macam, I macam bila dia cakap apa tu, I macam, okay, kenapa dengan dia ni? Dia cakap apa, I mesti okay, okay. Kan? Kalau dulu, because I nak buat apa, I buat lah. Kan? Means, yang previous one tu maknanya tak samalah bagi I. Dan bagi I juga, bagi I lah walaupun you cakap tadi ini perkahwinan I yang ketiga. Tapi I rasa
Ini macam pertama kali I kahwin. Because dengan set up macam ni, everything apa semua dengan preparation. Because dulu kita kahwin, ibarat dulu kahwin cowboy je. Mak bapak tangkap dah kahwin. So yang ni I betul-betul rasa macam I give all out lah. Ya, of course. Sebab I dah janji dengan dia. Dia cakap, start daripada malam ni, I bertudung. Kadang-kadang I selalu puja dia. Sayang, bolehlah. I pakai topi macam biasa. Because I like that style, kan? So, dia cakap, I kalah satu je lah bila dia cakap, I suami you, nanti I dapat dosa. So, you nak I dapat dosa ke? Bila dia cakap tu, it's really touch my heart. So, I pun, okay lah. I tak paksa. Seriously, I never force. Dia suruh I pakai tudung. Dia cakap, it's good lah. Dia dah suami you. So, you kena, maknanya you kena buat lah. Kan? Tapi I tak ikhlas, tak apa, tak ikhlas. Janji dah dapat pahala lah sebab ikut cakap suami. So, okay lah. Alright. InsyaAllah lah. Because I rasa bila kita dah buat macam ni, bagi I dah buat all out dengan ni kan. So, next year tu, because actually I nak tunggu rumah kat sana. Betul-betul siap, cantik, apa semua. So, that's why I nak buat kat sana. Tahun depan. And then about age, sedangkan I pernah someone pernah interview I think from Metro. Cakap kalau you all nak hina about umur kan, you see, sebab umur ni it's just a number satu. And then sejak daripada zaman Nabi dulu pun, Nabi Muhammad sendiri pun, memang Nabi Muhammad pun pernah kahwin dengan someone yang lebih older than her. But it's not a problem, right? So I tak rasa itu satu issue lah. Yeah, I anggap tu satu advantage lah for me. Because dia lagi banyak experience. So, kita boleh sharing lah. Benda yang I kurang, dia boleh share dengan I. Benda yang I kurang, maybe, yang dia kurang, maybe I can share with her.